Datuk Seri Salahuddin Ayub meninggal dunia. Assalamualaikum, salam sejahtera. Bersama saya Suhail Mohamad Nur dalam Berita Tengah Malam. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kosar Hidup KPDN Datuk Seri Salahuddin Ayub telah mengembuskan nafas terakhirnya di Hospital Sultanah Bahiyah Alustar Kedah pukul 9.23 malam tadi. Perkara tersebut dimaklumkan oleh Setiausaha Akhbar Allahyarham Syakirin Husnal menerusi satu kenyataan. Jenazah Allahyarham sedang diuruskan untuk dihantar pulang ke rumah ibu Allahyarham di Kampung Serkat Kopi Tenggek, Tanjung Piai, Johor. Pihak pejabat Menteri KPDN akan memberikan maklumat lanjut mengenai proses pengurusan jenazah dalam masa terdekat. Sehubungan itu, pihak keluarga Allahyarham merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada semua pihak atas doa dan ingatan yang diberikan terhadap Allahyarham selama ini. Keluarga Allahyarham juga berterima kasih kepada semua doktor dan petugas di Hospital Sultanah Bahiyah Alustar Kedah. Semoga roh Allahyarham ditempatkan bersama-sama orang yang beriman. Allahyarham meninggalkan seorang isteri dan enam anak. Dilahirkan pada 1 Disember 1961 di Kampung Serkat Tanjung Piai, Pontian, Johor, Allahyarham menceburi bidang politik sepenuh masa pada 1983. Pada pilihan raya umum ke-14, Allahyarham memenangi kerusi Ahli Dewan Rakyat bagi Parlimen Pulai Johor dan kerusi Ahli Dewan Negeri Johor bagi kawasan Simpang Jeram di Muar. Pada pilihan raya umum ke-15, Allahyarham mempertahankan kerusi Parlimen Pulai dengan kemenangan majoriti 33,174 undi. Allahyarham turut mempertahankan kerusi Simpang Jeram pada pilihan raya umum Dewan Negeri Johor 2022. Untuk perkembangan lanjut, kita terus ke Hospital Sultanah Bahiyah bersama pelapor Rashid Jali. Silakan Rashid. Terima kasih Angkasa Puri. Saya kini berada di Hospital Sultanah Bahiyah Alustar dan sebentar tadi saya dimaklumkan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup Datuk Seri Salahuddin Ayub telah meninggal dunia kira-kira pukul 9.23 minit malam. Sebelum ini, Allahyarham menerima rawatan sejak kemarin akibat komplikasi pendarahan otak dan bersama saya ketika ini ialah Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Datuk Seri Muhammad Sabu. Baiklah Datuk. Datuk Seri. Alhamdulillah saya berada di sini daripada sejak petang tadi dan melihat proses terakhir yang dilakukan oleh doktor dan sebenarnya pihak doktor mengatakan dia telah meninggal dunia pada 9.23 tadi. Tapi proses yang diperlukan oleh pihak hospital soal kerana brain damage-nya itu memang tak dapat dipulihkan lagi dan akhirnya proses itu berjalan dan baru tamat sepenuhnya 5 minit tadi. Dan jenazahnya akan dibawa balik ke kampungnya di Kampung Serkat Pontian dan kita rasa amat terkejut dan hiba kerana dia pergi ketika menjalankan tugas kerajaan sebagai menteri berada di sini kemudian akibat kita tidak tahu bahawa dia akhirnya muntah-muntah dan dihantar ke hospital agak cepat tapi tak dapat diselamatkan. Datuk Seri ada pengalaman yang panjang bersama dengan Datuk Seri Salahuddin. Ya, persahabatan dan sebagainya. Mungkin dia memanglah kami persahabatan daripada dalam pemuda ketika umur dalam 20-an, 30-an sampailah sekarang. Dan dia memang seorang yang gigih dan semasa menjadi menteri yang menjaga apa ni KPDNK ini beliau amat aktif terutama sekali dalam
berusaha jinah rahmah dan berusaha supaya harga barang tidak naik, dan beliau begitu keras berusaha termasuk bertemu dengan pihak-pihak syarikat, pihak majikan dan sebagainya untuk mengawal kenaikan harga ini. Dan kegigihan beliau itu memang semua orang akui, termasuk Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengatakan di antara menteri yang gigih dalam menjalankan tugas ialah Datuk Seri Saluddin Ayub. Jadi penerimaan keluarga, keluarga alhamdulillah bertenang, dan tadi pun kami 6 orang anak dan bersama isteri dan saya sendiri kita buat doa dan memesan supaya anak-anaknya pergi berbisik setiap orang ke telinga walaupun dia tidak mendengar, membisik dan memohon ampun dan maaf jika ada kesilapan dilakukan oleh mereka semua, setiap orang melakukannya walaupun dalam keadaan Datuk Seri sudah tidak mendengar lagi. Alhamdulillah sekarang urusan seterusnya dikendalikan oleh pihak hospital, mandi dan sebagainya untuk membawa jenazah itu ke Johor. Malam ini juga. Malam ini juga. Jadi kapan semua siap di kapan di sini? Solat di masjid pada dekat di masjid dekat ni. Sebelah hospital aja. Ayalah sebelah ke airport. Sawat ni jangan pukul berapa? Ya. Satu atau satu, satu setengah. Satu. Jadi saya ucap terima kasihlah kepada semua ya. Dan kita sama-samalah mendoakan moga rohnya cuci rahmat dan keluarganya bertenang, sebab kematiannya memang cara yang mengejutkan dalam suasana gelak ketawa di siang harinya dalam bergaul dengan semua orang, tapi Allah memanggilnya. Semoga dia kembali dengan tenang ke sisi Allah Subhanahu wa taala. Irji' ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sekian, terima kasih semua. Baik, itu dia tadi Datuk Seri Muhammad Sabu yang juga Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan. Dan bagi pihak kami, pihak RTM mengucapkan salam takziah dan kami doakan semoga roh Allah Rahman ditempatkan bersama-sama orang yang beriman. Jadi itu saja daripada saya, kembali dulu bersama rakan setugas di Angkasa Puri Serikat. Baik, terima kasih Rashid. Sementara itu, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menzahirkan rasa duka cita dalam pemergian Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kosar Hidup Datuk Seri Saluddin Ayub. Beliau menulis hantaran pada akaun Facebook miliknya menyatakan pemergian Allahyarham merupakan satu kehilangan besar buat dirinya dan keluarga. Tambah beliau, jasa dan budi Allahyarham tidak mampu dibalas secara materi. Selain dikenali dengan sikap kepribadian yang tinggi, Allahyarham juga kuat bekerja dan taat pada amanah dan tanggungjawab. Datuk Seri Anwar turut mendoakan agar Allahyarham diberikan ganjaran dan tempat yang terbaik oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Zahid Hamidi turut berduka cita atas pemergian Allahyarham Datuk Seri Saluddin Ayub. Beliau menyifatkan Allahyarham seorang rakan Kabinet Kerajaan Perpaduan yang sangat dihormati, berperwatakan rendah diri, sentiasa komited dan berdedikasi dalam melaksanakan tanggungjawab. Sehingga hujung nyawa, Allahyarham seorang yang prihatin dan terus berjuang memikirkan kesejahteraan rakyat. Katanya negara kehilangan pemimpin hebat dan mendoakan agar rohnya dirahmati Allah dan semoga keluarga Allahyarham bersabar atas kehilangan ini. Pada masa sama, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof turut bertuka cita terhadap pemergian Datuk Seri Saluddin Ayub. Beliau menerusi hantaran Facebook miliknya mendoakan agar Allahyarham diampunkan segala dosa dan dimuliakan kematiannya serta ditempatkan di kalangan orang-orang yang beriman. Datuk Seri Fadilah turut mengutuskan salam takziah buat keluarga Allahyarham.
turut berkongsi kesedihan. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil yang menzahirkan rasa duka cita atas pemergian Allahyarham. Beliau menyifatkan pemergian Allahyarham sebagai kehilangan besar terutamanya dalam usaha membantu mengurangkan beban rakyat. Beliau menerusi ciapan di laman Twitter turut mendoakan jasa Allahyarham yang cukup sinonim dengan inisiatif Menu Rahmah dan konsep Payung Rahmah itu beroleh pahala yang besar di sisi Allah SWT. Tambahnya, kenangan pahit manis dalam politik bersama Allahyarham akan sentiasa dikenang. Fahmi Fazil turut mendoakan agar ahli keluarga tabah akan ujian yang menimpa. Dalam pada itu, jenazah Allahyarham akan dibawa pulang dari Alustar ke Johor pada pukul 1 pagi ini. Perkara itu disahkan Menteri Pengangkutan Anthony Luke menggunakan pesawat MAS. Beliau turut menzahirkan rasa sedih sambil menyifatkan Allahyarham sebagai seorang pemimpin yang amat disayangi dan berprinsip dalam perjuangan politiknya bersama Pakatan Harapan. Sementara itu, KPDN dalam satu kenyataan berkata solat jenazah Allahyarham bakal diadakan pukul 11 pagi esok di Masjid Jamik Datuk Haji Noh Gadud, Pontian, Johor. Manakala, pengebumian jenazah Allahyarham di tadah perkuburan Jalan Sulung, Pontian, Johor. Kami di Bilik Berita RTM merakamkan ucapan takziah kepada seluruh keluarga Allahyarham. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Satu lagi sindiket dadah ditumpaskan polis. Kali ini hasil serbuan terhadap sebuah makmal haram memproses dadah dalam operasi di Simpang Ampat, Seberang Perai, Selatan dan Bandar Baru Kedah Jumaat lalu. Dua lelaki tempatan turut ditahan. Ketua Polis Pulau Pinang, Datuk Kau Kok Ching berkata operasi pada 21 Julai itu menemukan 22 bungkusan dadah jenis heroin, satu paket plastik lusina dadah jenis syabu dan pelbagai peralatan memproses dadah. Kejayaan menumpaskan mama haram dadah heroin dan syabu dengan tangkapan dua lelaki warga tempatan dan merampas dadah bernilai RM135,250. Beliau berkata demikian dalam sidang media di IPK Pulau Pinang. Sindiket ini bergiat aktif dalam pasaran dadah sejak awal tahun 2023. Ujian saringan air kencing mendapati kedua-dua suspek positif dadah. Jalan Forest City ke Tanjung Pelepas di Kelang Patah, Johor runtuh selepas berlaku tanah mendap 2 petang tadi. Komander Operasi Bala Bomba dan Penyelamat Iskandar Puteri Pegawai Bomba Kanan 2 Hairul Dizam Muhammad Noor berkata ia melibatkan kawasan jalan utama sepanjang 25 meter. Bagaimanapun, insiden itu tidak melibatkan kemalangan jiwa. Bomba melakukan pemantauan dan kes diserahkan kepada polis untuk kawalan lalu lintas. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Iskandar Puteri, Assistant Commissioner Rahmat Arifin mengesahkan kejadian itu. Susulan peningkatan kes denggi yang meningkat di Perlis, usaha memerangi wabak itu dipergiat melibatkan komuniti setempat dan pelbagai agensi kerajaan. Setakat ini, 508 kes direkodkan di negeri itu. Komuniti setempat juga diingatkan ambil tanggungjawab serius menangani. Tumpuan diberikan di 52 lokaliti wabak yang dilaporkan. 13 daripadanya merupakan kawasan wabak aktif.
Adun Kuala Pelis Abu Bakar Hamzah memaklumkan terdapat beberapa lokasi di kawasan tersebut termasuk Kampung Terus Teritip, Taman Bukit Kubu Fasa 2 dan Jalan Miri yang perlu diberi perhatian serius oleh penduduk. Antara program yang digerakkan sehingga kini ialah gotong royong bersama penduduk, program Ganyang Edis, kempen bersihkan rumah sendiri dan kempen pembersihan satu jam seminggu sekali. Baik, seramai 500 pelajar baru diterima masuk ke program asasi TVET di 5 politeknik terpilih seluruh Malaysia bagi pengambilan baharu. Ia melibatkan Politeknik Tuanku Syed Sirajuddin, Politeknik Tuan Syed Nasir Ismail, Politeknik Melimau, Politeknik Sultan Haji Ahmad Shah dan Politeknik Ungku Umar. Ketua Pengarah Pendidikan Politeknik dan College Community, Dr. Muhammad Zahari Ismail berkata pihaknya menggambling tenaga bagi meningkatkan jumlah bilangan pelajar susulan kapasiti ruangan belajar yang masih terbuka luas. Jumlah pengambilan adalah lebih baik daripada tahun lepas, di mana tawaran yang dibuat adalah lebih daripada jumlah yang sebelum-sebelum ini. Ini ialah kerana kita baru pulih daripada wabak pandemik COVID-19. Beliau ditemui pemberita selepas merasmikan Majlis Convocation ke-7 Politeknik Metro Johor Bahru, Johor. Institut Penyelidikan dan Kemajuan Pertanian Malaysia MARDI menggunakan prosedur operasi standard SOP bagi pengurangan kehilangan lepas tuai padi yang telah dilancarkan sejak 2016 lagi. Menurut Ketua Pengarah MARDI, Datuk Dr. Muhammad Sabawi, SOP tersebut mengandungi panduan dan kaedah yang perlu dipatuhi ketika melaksanakan aktiviti pengendalian lepas tuai padi membabitkan keseluruhan rantaian nilai daripada penuaian, pengakutan, pengeringan, penghilangan serta penyimpanan. Jadi itu satu saranan yang baiklah daripada Yang Berhormat Menteri. Kita tak akan buat mesin baru, tetapi kita akan modify mesin yang sedia ada lah untuk menambahkan lagi ataupun mengurangkan kadar kehilangan lepas tuai terutama bagi padi lah. Pada Jumaat lepas di Seremban, Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Datuk Seri Muhammad Sabu menyarankan MARDI mencipta jentera pemotong padi yang lebih efisien supaya peratus padi cicir di sawah dapat diminimumkan. Muhammad Sabawi ditemui media pada majlis perasmian pakej pendidikan bagi kanak-kanak antarabangsa di Taman Agroteknologi MARDI Langkawi hari ini. Seramai 40 pelajar antarabangsa dari negara China mengikuti pakej pendidikan selama 5 hari. Dalam pada itu, MARDI bakal menganjurkan Showtech 2023 bermula 25 hingga 27 Ogos di MAEB Serdang. Dekat sinilah kita akan mempamerkan berbagai-bagai teknologi dalam 6 kluster: tanaman, ternakan, mekanisasi, teknologi makanan, agrotourism dan berbagai-bagai lagi lah. Hampir 200 teknologi yang kita pamerkan. Baik, bersua kembali. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dijangka akan mengumumkan berita gembira berkaitan penyelarasan imbuhan tetap penjawat awam termasuk warga pendidik dalam tempoh seminggu dua lagi. Beliau yang juga Menteri Kewangan berkata bagi tujuan itu, beliau akan memperusikan mesyuarat penyelarasan yang pertama skim gaji tersebut pada minggu hadapan. Ini sementara penyelarasan gaji. Kerana QPEX kata, kalau nak tunggu perasaan gaji, kena ambil masa 5-6 bulan. Jadi, mana yang boleh lakukan sedikit dulu, kita buat. Jadi, kalau semua tunggu pengumuman sedikit penyusunan. Tapi keseluruhan penyusunan semula skim dan pelarasan itu yang saya anggap drastik. Ya. Kerana saya fikir pendekatan lama itu harus dirombak.
Beliau berkata demikian dalam sesi soal-jawab pada program Cakna Madani Perdana Menteri bersama Pegawai Perkhidmatan Pendidikan Kementerian Malaysia di Dewan Utama Universiti Sains Malaysia, Kubang Krian, Kelantan. Turut hadir Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq dan Timbalan Menterinya Lim Hui Ying serta Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Dato' Dr. Zulkifli Mohamad. Program tersebut melibatkan seramai 1,500 warga pendidik dari Kelantan, Terengganu dan Pahang. Mengulas lanjut, Datuk Sri Anwar berkata pendekatan lama skim pelarasan gaji perlu dirombak berikutan tiada kenaikan dalam tempoh yang agak lama dan ganjaran yang adil serta munasabah akan diberikan kepada penjawat awam di Malaysia. Untuk rekod, pada 13 Julai lalu, Perdana Menteri berkata skim gaji penjawat awam disaran untuk dinaikkan secara berperingkat berdasarkan keupayaan ekonomi negara. Tambahnya, cadangan itu akan dikemukakan dalam mesyuarat dengan Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali dan Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Dato' Dr. Zulkifli sebelum pilihan raya negeri pada 12 Ogos depan. 3, 2, 1. Demi kebaikan peneroka Felda dan generasi seterusnya, Kerajaan Negeri Kelantan diminta beri kerjasama penuh kepada Kerajaan Persekutuan dalam melaksanakan perubahan. Untuk Felda Ulu Kelantan memang kita dah luluskan beberapa bulan yang lalu. Kemudian pusat dialisis termasuk di Ciku ini, dua atau tiga kita letakkan pusat dialisis untuk memudahkan masyarakat yang sakit pinggang, ubah pinggang. Kemudian tentang perumahan generasi kedua. Beliau berkata demikian selepas majlis ramah mesra warga Felda di Gua Musang. Pastikan setiap projek yang diumum kerajaan segera dilaksana. Demikian arahan Perdana Menteri terhadap semua kementerian dan agensi persekutuan. Dan dalam beberapa bulan mesti laksanakan. Dan kalau ada kelewatan, tentunya pegawai-pegawai yang bertindak takkan tanggungjawab, Cikgu Wi. Dan saya minta Timbalan Ketua Pengarah ICU yang ada akan bagi laporan tentang kemajuan. Perdana Menteri berucap pada program Sentuhan Kasih Desa Peringkat Negeri Kelantan di Gua Musang. Dalam pada itu, Perdana Menteri beri jaminan proses tender untuk pelaksanaan projek besar membabitkan Kementerian Pendidikan akan diselesaikan dalam masa 3 bulan. Jadi saya nak peringatkan, kalau macam komputer sekolah lain, walaupun kita tender tak boleh, dia sakau, bahaya. Pasal dia wuding. Ada dia punya kelemahan besar situ. Tapi kurangnya kita buat pre-queue, selected tender. Kalau kes-kes punya komputer untuk dan lain-lain projek besar, saya akan pastikan kita runding dengan Kementerian Kewangan, kita bagi kelonggaran ikut proses tender terhad dan disegerakan supaya boleh selesai dalam masa 3 bulan. Kerjasama antara Pakatan Harapan PH dan Barisan Nasional BN melalui Kerajaan Perpaduan pada pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri PRU DUN ke-15 akan membawa perubahan pembangunan di Kelantan. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata wujud gelombang biru yang menggunung daripada rakyat di Kelantan ketika ini yang mahukan perubahan pentadbiran. Cara dan keadaan kita berkempen, kita tidak
banjir, masa-masa banjir telah dilakukan, tetapi potensi untuk Kelantan menjadi negeri yang menerima pelaburan dari luar negara. Beliau ditemui selepas program silaturahim ahli persatuan besar kerajaan Malaysia di Dewan Dato' Arifin Said di Ibu Pejabat Kesedar di Gua Musang, Kelantan. Pada program itu, beliau mengumumkan peruntukan sebanyak RM100,000 untuk aktiviti persatuan tersebut. Sementara itu, beliau yang merupakan Presiden UMNO berkata sebanyak 63% calon muka baru dan 18% penyandang daripada parti BN diletakkan sebagai calon di enam negeri yang diyakini mampu memberi perkhidmatan yang baik kepada rakyat. Katanya, prinsip Barisan Nasional bukan sahaja menghidangkan muka-muka baru untuk anak muda, tetapi turut menyediakan kesinambungan dan kombinasi antara muka lama dan baharu. Baik, skuad karate negara menerima perkabaran gembira selepas seorang lagi atlet sukan itu, Zakia Adnan, terpilih beraksi di Sukan Asia Hangzhou China pada Oktober depan. Presiden Persekutuan Karate Malaysia, Makam Datuk Nur Azmi Ahmad berkata, ini menjadikan keseluruhan atlet yang bertanding seramai 7 orang. Membagi peluang kepada mereka, kepada beliau supaya dia ada mungkin hari ini gangsa, lusa mungkin Perak. So kita perlukan, selagi target kita 1 pingat emas, tapi kita perlukan pingat-pingat yang lain untuk membantu pada skuad negara. Semalam, dia mengumumkan 6 atlet karate negara mengesahkan tempat mereka untuk bersaing dalam Sukan Asia yang bakal berlangsung di Hangzhou, China pada Oktober depan. Terengganu menepati ramalan mempertahankan kejuaraan Kejohanan Rugby 7 sebelah kebangsaan kategori terbuka lelaki. Perlawanan akhir yang berlangsung di Stadium Rugby Perak itu menyaksikan Terengganu menewaskan Negeri Sembilan 21-10. Muhammad Azwan Zuhairi Mazizi muncul wira Terengganu apabila menyempurnakan 2 try dan 2 conversion buat juara bertahan tersebut. 1 lagi try dan conversion disumbangkan Muhammad Haris Iqbal, Muhammad Anwar dan Muhammad Nazrin Fitri Nasruddin. Negeri Sembilan memperoleh 2 try yang disempurnakan Suhaikal Suhaimi dan Fakrul Izam Azhar. Sementara itu, Selangor muncul juara saingan final terbuka wanita dengan menewaskan Sabah 22-17. Saingan lelaki bawah 20 tahun diungguli Negeri Johor, manakala Terengganu memenangi saingan bawah 20 tahun wanita. Baik, saudara, berita tengah malam berakhir di sini. Malaysia Madani Tekad Perpaduan Penuhi Harapan. Saya Suhail Muhammad Nur. Assalamualaikum dan selamat malam.